Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share berita-berita yang panas hanya di channel. Tukar kerajaan tak mustahil boleh dilakukan. Yang Datuk Seri Muhammad Sanusi Muhammad Nur mendakwa tidak mustahil kerajaan perpaduan pimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ketika ini dijatuhkan seperti kabar angin yang diperkatakan. Bagaimanapun, beliau yang juga Ketua Pengarah Pilihan Raya Perikatan Nasional PN berkata tidak mengetahui sebarang rancangan yang dilakukan ke arah itu. Saya tidak boleh mengesahkan atau menafikan, tetapi saya gembira sekiranya ini betul berlaku, malah saya harap perkara itu berlaku. Jangan tanya saya siapa yang terbabit, saya bukan ahli parlimen, kena tanya mereka ahli parlimen, katanya selepas melancarkan Himpunan Jentera Pilihan Raya PN Kedah di Padang Awam Kuar Cempedak di sini semalam tadi. Terdahulu timbur kabar angin mengatakan PN mempunyai sokongan seramai 126 ahli parlimen bagi membolehkan peralihan kerajaan persekutuan dilakukan dalam tempo terdekat ini. Bagaimanapun, Anwar mencabar pihak terbabit mengemukakan usul undi tidak percaya ke atas Perdana Menteri pada sidang parlimen bulan ini sekiranya pembangkang benar mempunyai sokongan mencukupi. Mengulas lanjut, Muhammad Sanusi berkata beliau percaya Anwar mengetahui mengenai perkara itu, malah Perdana Menteri tidak pernah menafikan terdapatnya usaha menukarkan kerajaan persekutuan. Kenapa dia Anwar takut? Mesti dia tahu bukan? Jika dia tidak menafikan usaha menukar kerajaan, orang boleh kata itu cuma kabar angin sahaja. Dan dia juga tidak menafikan perkara itu, tukar kerajaan tidak mustahil boleh dilakukan, katanya. Sanusi berucap pada Majlis Perhimpunan Jentera Pilihan Raya Perikatan Nasional Kedah di Dewan Serbaguna Padang Awam Guar Cempedak malam tadi.